Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sidang penonton yang saya muliakan. Pernahkah anda perhatikan bandul Newton ini? Walaupun ia kelihatan statik di tengah, terdapat tenaga kinetik yang sedang bertukar-tukar secara halimunan. Begitu jugalah dengan mekanisme jiwa manusia yang penuh dengan paradoks. Hakikatnya, terdapat satu ironi dalam dunia psikologi yang jarang kita bincangkan. Perkara paling pelik tentang proses penyembuhan emosi ialah pada kebanyakan masa Anda langsung tidak menyadari bahawa ia sedang berlaku dalam diri Anda. Lihatlah bagaimana sel-sel tubuh kita bekerja merawat luka fizikal tanpa perlu kita arahkan. Begitu juga dengan neuroplasticity otak kita. Ia merajut kembali sinaps yang terputus akibat trauma secara senyap. Persis sistem biologi yang memulihkan kecederaan tanpa sebarang bunyi. Mungkin sebelum ini Anda sering dibebani dengan ekspektasi akademik yang menggunung atau dinamik kekeluargaan yang mencabar. Ada hari-harinya, dunia ini terasa begitu kelam dan berat untuk dipikul, seolah-olah Anda sedang berjalan di dalam air yang dalam. Anda mungkin menyangka segalanya sudah terkawal setelah sekian lama gigih menjaga hati orang sekeliling. Namun, tiba-tiba sahaja Anda bangun dengan keinginan untuk menjerit sekuat hati. Usah gusar ini bukan bermakna Anda kembali jatuh, tetapi sebenarnya itu adalah petanda emosi yang tersumbat mula mencari jalan keluar. Anak-anak sekalian, ada kalanya langit harus menumpahkan bebannya agar ia kembali cerah. Begitu juga dengan jiwa. Apabila Anda terasa hancur dan air mata mengalir tanpa henti, janganlah berasa kerdil. Itu adalah mekanisme biologi yang normal untuk melepaskan toksin emosi yang telah lama terpendam di dalam sanubari. Lihatlah perkataan ini. Penerimaan emosi. Dalam budaya kita, kita sering diajar untuk tahan hati demi menjaga harmoni. Namun, dari lensa psikologi, penafian hanya akan mengunci trauma lebih dalam. Jalan keluar yang paling sahih adalah dengan membiarkan diri merasai setiap kepedihan itu tanpa penafian. Apabila gelombang emosi melanda, amigdala kita sedang memproses maklumat yang kompleks. Minda Anda tidak memerlukan penghakiman diri atau suara-suara kritikan. Ia hanya memerlukan ruang untuk bernafas tanpa perlu Anda rasa bersalah kerana tidak kuat. Seandainya hari ini Anda bangun, segalanya terasa ringan seperti angin pagi yang menyapa lembut, maka ikutilah arus itu. Nikmatinya sepenuhnya. Itu adalah tanda sistem saraf Anda sedang mula stabil dan menemui rentak penyembuhan yang harmoni. Tetapi, jika esok Anda bangun dengan rasa hancur semula, janganlah menganggap Anda gagal. Biarkan diri Anda menangis tanpa rasa berdosa. Proses sembuh bukannya satu garisan lurus, melainkan sebuah perjalanan yang memerlukan belas kasihan terhadap diri sendiri. Cucu-cucu sekalian, lihatlah model anatomi otak ini. Janganlah kita terpedaya dengan sangkaan bahawa apabila emosi kita kembali hibah, bermakna kita sudah gagal. Dalam neuroscience, proses rewiring atau penyusunan semula liter neural tidak berlaku secara songsam. Kemunduran sementara itu sebenarnya adalah fasa otak kita sedang mengintegrasikan pengajaran baru dalam sistem saraf kita. Penyembuhan jiwa bukanlah seperti mendaki tangga yang lurus dan tegak, sebaliknya ia lebih menyerupai lukisan yang berselirat. Ada ketika kita merasa tenang bagaikan air di kali, ada ketikanya kita rasa sesak semula. Visual ini menunjukkan bahawa meskipun jalannya berpusing-pusing, arah tuju Anda tetap ke hadapan. Ibarat ombak di pesisir pantai kita, ada pasangnya, ada surutnya.
Fasa naik dan turun ini bukanlah satu kelemahan, tetapi ia adalah latihan untuk membina resilience atau ketahanan jiwa. Tanpa gelora, kita tidak akan belajar bagaimana untuk mengemudi bahtera emosi kita dengan lebih bijaksana. Sarjana Barat James Clear dalam karyanya Atomic Habits ada merumuskan satu konsep yang sangat bertepatan dengan apa yang kita bincangkan. Beliau menyatakan bahwa perubahan yang kekal selalunya bermula daripada anjakan yang paling halus dan tidak kelihatan pada mata kasar. Inilah yang kita panggil peraturan 1%. Transformasi emosi tidak memerlukan keajaiban yang berlaku dalam satu malam. Cukuplah sekadar Anda cuba memahami diri sedikit demi sedikit setiap hari. Himpunan kemenangan kecil inilah yang akhirnya akan merubah lanskap kehidupan Anda secara total. Saudara-saudari sekalian, mari kita telusuri keajaiban neuroplasticity. Bayangkan setiap usaha kecil, walaupun sekedar sifar perpuluhan sifar 1% lebih baik setiap hari, ia sedang gigih membina jambatan saraf atau neural pathways yang baru dalam benak Anda. Lihatlah lingkungan eksponensial ini, perubahan mikroskopik yang sering kita remehkan sebenarnya sedang berhimpun untuk mencetuskan satu transformasi psikologi yang luar biasa. Persis pepatah lama, sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Seringkali anak didik saya bertanya dengan nada yang penuh sangsi sambil memikirkan kegagalan masa lalu. Tok, dengan segala badai emosi turun naik ini, adakah saya benar-benar akan pulih? Jawaban saintifiknya, anak Anda sekalian, adalah ya, mutlak. Sekarang, mari kita bedah 3 tanda senyap namun ampuh yang membuktikan Anda sedang sembuh, biarpun ia belum zahir sebenarnya di mata kasar atau dalam grade pemeriksaan hidup Anda. Tanda yang pertama, barangkali yang paling ketara, Anda mula memberikan respon secara sedar, bukannya bertindak balas secara melulu atau membabi buta. Coba renungkan semula. Dahulu, apabila dicetuskan oleh kata-kata pedas atau situasi yang menekan, mungkin Anda akan segera menghamburkan amarah menengking atau menghempas pintu sebagai tanda protes. Namun kini, ada satu keajaiban kecil yang berlaku. Anda mampu menarik nafas dalam, membiarkan ketenangan meresap ke dalam jiwa, dan mengambil masa sebelum lisan mengatur bicara. Anda tidak lagi terburu-buru. Ini membuktikan korteks prefrontal Anda, pusat pemikiran, logik manusia kini lebih dominan berbanding amigdala yang seringkali mencetuskan panik. Anda adalah nahoda yang memegang kemudi emosi Anda sendiri. Malah, Anda mula memahami konsep unjuran psikologi. Anda menyadari bahwa negativity yang dilemparkan oleh orang lain sebenarnya adalah cerminan kekalutan dalaman mereka, bukannya gambaran hakikat diri Anda. Apabila seseorang menghamburkan kemarahan kepada kita, fahami bahwa itu seringkali bukan tentang diri kita. Bayang-bayang gelap yang Anda lihat itu adalah manifestasi kesakitan dan trauma yang belum terubat di dalam jiwa mereka sendiri. Jika dahulu kita cenderung untuk menyimbah minyak ke dalam api, kini Anda memilih untuk memberi ruang untuk mereka bertenang, dan yang paling utama, ruang untuk menjaga ketenangan kolam hati Anda sendiri. Para sarjana saintis menggelar proses transformasi minda ini sebagai penilaian semula kognitif atau cognitive reappraisal. Ia merupakan keupayaan luar biasa minda kita untuk membingkai semula atau reframe sesuatu situasi negatif. Kita tidak lagi bertindak secara defensif. Sebaliknya, kita merespons dengan kejelasan akal budi.
Data empirikal secara holografik membuktikan bahwa mereka yang mengamalkan teknik ini mempunyai kawalan emosi yang jauh lebih stabil dan mampu membina ukhuwah serta hubungan yang lebih sihat dalam masyarakat. Sebagai seorang cendekiawan dalam kehidupan Anda sendiri, ingatlah, tidak semua perkara layak menerima tenaga Anda. Bijak memilih adalah kunci ketenangan. Perjalanan ini bukan tentang kesempurnaan, tetapi tentang ketabahan jiwa yang terus berkembang. Tanda nombor 2, Anda bangkit semula dengan lebih pantas daripada sebelumnya. Kita perlu bersikap realistik. Hari-hari yang buruk wa mendung itu masih akan berlaku. Itu adalah hukum alam yang tidak berubah. Ingatkah Anda ketika dahulu satu grade yang rendah atau teguran kecil boleh merosakkan emosi Anda sepanjang minggu? Seolah-olah dunia ini sudah berakhir hanya kerana satu kesilapan. Tuan-tuan dan puan-puan, ingatkah dahulu jika berlaku sedikit pergeseran atau pertengkaran dengan ibu bapa di meja makan, kita akan rasa seperti anak derhaka dan tidak berguna sepanjang hari. Namun, perhatikan graf ini. Dalam sains tingkah laku, tanda sembuh bukanlah ketiadaan konflik, tetapi kepantasan recovery time atau masa pemulihan sistem psikologi Anda untuk kembali tenang. Anda kini bijak memujuk diri. Anda sadar bahwa kadangkala kata-kata tajam daripada orang tua itu hanyalah manifestasi kasih sayang yang tersalah acuannya, dan ia tidak lagi meragut kedamaian Anda berminggu-minggu. Tetapi, mari kita bicara dengan lebih jujur. Bagaimana pula jika situasi Anda lebih berat? Bagaimana jika ibu bapa Anda sememangnya bersifat toksik dan manipulatif? Disinilah letaknya konsep individuasi. Ini adalah pencapaian tertinggi psikologi manusia, di mana Anda berjaya memisahkan identiti diri daripada kegagalan atau trauma yang mereka wariskan. Pada saat ini, Anda mula menyadari satu kuasa yang luar biasa. Anda adalah individu yang berdaulat. Nilai diri Anda bukan lagi menjadi tawanan kepada kata-kata pedas atau kelulusan pihak lain, termasuklah lingkaran keluarga sendiri. Anda adalah nakhoda kepada harga diri Anda. Lihatlah di sekeliling Anda, sahabat yang menyokong, hobi yang menghidupkan jiwa, impian yang Anda lukis dengan tangan sendiri. Inilah sebenarnya yang mendefinisikan siapa Anda, bukannya jangkaan kolot yang membelenggu selama ini. Apabila kita menoleh seketika ke belakang, kita akan sadar bahwa badai yang paling kencang itulah yang sebenarnya mengukuhkan akar pohon jati dalam diri. Hari-hari yang paling sukar itulah yang membentuk bahagian yang paling kental dalam sanubari Anda hari ini. Ketenangan mula meresap masuk, seumpama embun pagi yang menyegarkan dedaun yang kering. Sekarang, mari kita lihat tanda saintifik yang terakhir yang seringkali hadir tanpa suara. Tanda nomor 3. Ini adalah prinsip neuroscience yang cukup menarik. Tubuh Anda merasakannya sebelum minda Anda menyadarinya. Seringkali biologi kita memberi isyarat pemulihan lebih awal daripada logik kita. Tanda ketiga ini seringkali tersembunyi daripada pandangan mata kasar. Dalam karya agung The Body Keeps the Score, kita belajar bahwa tubuh kita merakam setiap inci memori emosi. Kadangkala, jasad Anda mula merasai bibit kedamaian jauh sebelum akal fikiran Anda sempat memproses apa yang berlaku. Pernahkah Anda perasan bagaimana bunyi dentuman pintu yang kuat atau suara tinggi secara tiba-tiba membuatkan jantung Anda berdegup kencang? Dalam neuroscience ini dipanggil hypervigilance. Ia adalah keadaan di mana tubuh Anda sentiasa berjaga-jaga seolah-olah ancaman lama masih belum berlalu.
Cuba perhatikan diri anda sekarang. Adakah bahu anda sering terasa kaku terangkat ke arah telinga? Tanpa disedari, ramai di antara kita menahan nafas secara cetek apabila berada di sekeliling orang ramai atau dalam suasana yang tegang. Itu adalah bahasa otot yang menceritakan tentang bebanan emosi yang dipendam. Apabila kita dihimpit trauma, sistem saraf simpatetik kita sentiasa menyala merah. Biologi anda percaya bahawa bahaya ada di setiap penjuru, memaksa anda berada dalam mod lawan atau lari secara berterusan walaupun di tempat yang sepatutnya menjadi zon selamat. Namun, perhatikan perubahan yang halus ini. Apabila penyembuhan berlaku, warna merah kegelisahan itu mula memudar kepada rona biru yang tenang. Secara perlahan, sistem parasimpatetik anda mengambil alih. Secara biologi, tubuh anda akhirnya mula berbisik. Sudah tiba masanya untuk berehat, kamu sudah selamat. Cuba perhatikan korak pernafasan anda sekarang. Tanpa anda sedari, paru-paru anda mula mengambil udara dengan lebih dalam dan tenang. Ini adalah isyarat biologi bahawa sistem saraf simpatetik anda tidak lagi berada dalam keadaan siaga yang melampau. Lihatlah bahu anda. Jika dahulu ia sentiasa tegang seolah-olah memikul bebanan ekspektasi yang berat, kini ia lebih rileks. Malah, anda kini mampu duduk di samping seseorang tanpa ada keinginan mendesak untuk melarikan diri atau merasa terancam. Tuan-tuan dan puan-puan, itulah anatomi tubuh anda sedang memberitahu bahwa anda akhirnya mula berasa selamat semula di dunia ini. Ia adalah satu kemenangan senyap dalam proses neurobiologi anda. Sambil saya duduk berehat di sini, mari kita simpulkan hipotesis kita hari ini. Ingatlah, mempunyai hari yang sukar atau emosi yang tidak menentu, tidak bermakna anda sedang gagal dalam perjalanan ini. Penyembuhan emosi memang sering datang dengan kemunduran kecil, triggers yang muncul secara tiba-tiba, ayunan emosi yang tidak menentu. Itu bukan tanda kegagalan, tetapi tanda bahawa jiwa anda sedang menyusun semula kekuatannya. Setiap kali anak anda pulang ke pangkuan diri dengan sedikit lebih kesabaran, ihsan dan kefahaman, itu sebenarnya bukti saintifik kemajuan anda. Ingatlah, anda bukan sedang berundur. Sebaliknya, anda sedang mengakar lebih dalam ke dalam tanah kestabilan emosi yang baru. Jika anda masih merasa terawang-awang atau memerlukan bantuan profesional untuk merungkai proses neurobiologi yang berselirat ini, ketahuilah bahwa anda tidak perlu menanggungnya keseorangan. Dr. Minda mengesyorkan platform seperti BetterHelp melalui pautan di deskripsi. Melalui terapi berpandu, langkah seterusnya dalam pemulihan emosi anda akan menjadi lebih jelas, teratur dan mudah digapai oleh sesiapa sahaja. Dengan mencuba perkhidmatan tersebut, anda bukan sahaja menyantuni diri sendiri, malah turut membantu saluran rahsia otak untuk terus menjalankan kajian serta menghasilkan lebih banyak kupasan ilmu seperti ini demi manfaat komuniti kita. Terima kasih kerana bersama Tok Minda sehingga ke penghujung. Ingat, setiap langkah kecil tetap satu kemajuan. Anda sedang bergerak ke hadapan walaupun tidak terasa begitu. Teruskan berjuang, anak anda semua